Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pada semua yang menonton Salam Ramadan uh, Ini hari Ikut kira-kira ada -kira, uh, Dah 10 hari lah Kita terawih 10 hari uh, ya. Yeah. Jadi uh, Saya ambil kesempatan kat sini lah uh, In my point of view Berkenaan dengan uh, Kelonggaran Pada PKP sikit Yang ada kelonggaran sikit pada perintah Kawalan pergerakan Sekarang ni yang mana tak salah saya lah Dalam sehari dua hari ni Dah mula Memperkatakan tentang Dah boleh keluar dua orang pula Dengan satu kereta Lepas tu saya dengar cerita uh, Apa Uh, dah boleh keluar satu kereta empat orang sampai macam tu lah tak salah nah, sahih tak sahih tak tahu lah eh, lepas tu uh, dengar cerita ada beberapa uh, unit uh, kerja uh, dibenarkan balik beroperasi kan uh, lepas tu niaga kedai makan murah boleh boleh buka balik macam biasa kan uh, dengan cerita pun sekolah pun nak dibuka juga untuk anak-anak ke sekolah jadi saya rasa benda ni macam in my point of view lah. benda ni belum uh, belum selesai lagi sebenarnya masalah wabak covid ni jadi my point of view uh, ni satu keputusan yang tak saya kurang setuju lah saya lah di pihak saya uh, saya tak menyokong lah benda ni sebab <coughs> bagi saya benda ni belum selesai lagi dan dan uh, bila memperkatakan tentang uh, apa ni uh, tentang sekarang ni masalah uh, berbangkit dan masalah uh, rusuhan bangsa Rohingya lah kan seolah-olah macam ada sesuatu yang uh, distraction uh, kepada fikir dan risau uh, rakyat Malaysia Secara tak langsung dia nak Memecah belahkan penyatuan orang Islam Antara orang Islam Rohingya Dengan orang Islam Malaysia kan, Macam tu sekarang rasa benci kita Rasa marah kita kepada orang Rohingya <tuh> Itu Permainan siapa tu Ada jauh lah sikit nak kena fikir kan, Malas lah nak cakap kat sini Lepas tu Kita nak cakap soal Kelonggaran kepada PKP ni kan aa, Saya tak setuju lah Sebab dari segi masa masalah ni Wabak ni mula mula jadi Dulu menyerang Malaysia ni Bila kluster tablik uh, Dijadikan uh, Seolah-olah kita pandang macam sasaran lah Kan uh, Tumpuan tu pada Kluster jemaah tablik Jadi Kluster tablik ni je pun kita nak selesaikan masalah tu Kita nak saring Kan uh, Semua peserta Dan juga semua Jemaah tablik ni bila kita nak saring satu persatu Seorang demi seorang Nak tunggu yang datang yang tak datang kan Yang nak kena pergi cari lah apa semua Pun makan masa sebulan lebih Nak selesai Rasanya dua bulan kot Tak tahulah kan rasanya lama juga Kan daripada mula itu lagi kan Jadi Sekarang ni bila bila uh, uh, Selepas kluster tablik Kecoh pula itu lagi Pasal kluster kayangan dah habis ke dah habis ke saring dia orang tu kan dah habis ke semua mana yang yang kita maaf cakap ah yang yang kita sendiri pun dapat dengar feedback daripada frontliner melayan kena enah dia orang yang berbagai-bagai kan jadi yang besar kepalanya yang sombongnya ke yang egonya ke yang yalah dia orang orang-orang pada pandangan manusia orang hebat lah kononnya orang besar kan ada ada kan ada segelintir kan lepas tu dah habis ke kan jadi masalah ni saya rasa benda ni akan buatkan uh, tercetusnya satu lagi uh, gelombang baru lah yang akan menyerang Malaysia bila bila dah ada kelonggaran ni nanti makin berlambak manusia keluar balik kan yang mana sebenarnya ni belum lagi uh, Dajjal datang Kalau Dajjal datang Nabi perintahkan Kita ni mengikat isteri dan anak-anak kita dekat rumah kan? Tapi sekarang ni Keadaan belum lagi Dajjal datang Baru masalah macam ni je Baru sebulan lebih manusia terperap Kena, ber, ber, kena duduk dalam rumah Berkurung dalam rumah kan? Belum kena ikat lagi Pun dah sibuk nak keluar lah kan? Jadi kalau Dajjal datang besok dalam keadaan kita sengsara yang tengah Mengempat tak tentu pasal Tak tentu hala kan Dajjal datang pula bawa offer yang Pada pandangan mata kasar Boleh menyelamatkan kehidupan manusia Maunya tak Tak bersepah manusia kan pergi Jadi sekarang masalah ni Yang saya nampak <coughs> Ini adalah satu permainan yang kita susah nak cakap lah Dan benda ni uh, Sensitive kan. Tapi Ada pihak-pihak yang tertentu lah yang mainkan peranan benda-benda ni semua yang yang secara tak langsung secara halus pada pandangan saya secara halus akan membunuh lagi rakyat Malaysia lebih ramai lagi lah kita jangan rasa selesa lah bila adanya kelonggaran PKP ni kita jangan rasa selesa jangan rasa happy sangat lah kan sebab adakah di mana yakin kita yang kita rasa kita ni Okey dah sekarang ni kan? Jangan rasa selesa sangat Semuanya tu sebenarnya adalah dalam kekuasaan Allah SWT Jadi sekarang ni kita Jadikan contoh negara-negara lain Yang dah pernah jadi sebelum ni Yang dah rasa confident konon Dah boleh handle masalah COVID ni China, Canada, US Mana lagi kan? Uh, tapi sudahnya Bila dia orang rasa selesa Dia orang keluar balik Sudahnya mencanak gelombang baru tu datang membunuh ramai lagi rakyat secara mendadak kan serang lagi hebat sebab terlampau ramai sangat orang keluar jadi jumlah kematian tu lebih mencanak lagi naik jadi benda-benda macam ni kita takut jadi dekat Malaysia sebab sekarang ni pada pandangan saya lah bila sekolah dah mula, kalau betul lah sekolah mula dibuka balik kan mungkin lepas benda ni with yang baru akan datang ni akan membunuh lebih ramai budak-budak sekolah pula anak-anak kita lah. jadi dulu masa perintah PKP budak-budak tak pergi sekolah jadi terkawal orang tua ramai mati sebab ketahanan badan orang tua tak kuat jadi sekarang ni bila kelonggaran dah ada Sekolah dah dibuka balik Budak-budak berkumpul balik Mak bapak pun dah pergi balik shopping complex Pergi balik dah pasar raya apa semua Lepak kedai makan jumpa orang itu Ini salam orang pegang tombol pintu Ini pegang itu pegang ini kan <coughs> Macam-macam benda Pegang anak pula balik sekolah balik rumah Bersama dengan anak kan? Lepas tu hantar anak pergi sekolah balik Mak bapak lain pun macam tu juga apa semua kita rasa kita rasa selamat ke sekarang ni kita rasa yakin ke apa yang meyakinkan kita sebenarnya sedangkan keyakinan kita untuk kembali kepada Allah tak ada minta pertolongan perlindungan daripada Allah tak ada selagi manusia dalam Malaysia ni tidak memperjuangkan tidak menegakkan agama dulu yang jadi pertama tunjang kita tidak kita aa, martabatkan agama kita tak jadikan panduan dalam kehidupan dan juga cara pemerintahan ke apa benda semua ke selagi Islam tak diangkat jadi nombor satu, jangan mimpilah jangan mimpilah kita akan selamat satu demi satu, satu demi satu manusia akan mati lagi dalam Malaysia ni disebabkan Covid ataupun tak sebab Covid, semuanya atas izin Allah SWT selagi manusia tak kembali kepada Allah, berapa ramai yang manusia masih lagi tak solat berapa ramai lagi manusia yang masih lagi tak bertaubat kepada Allah Berapa ramai lagi manusia yang tidak menjaga aurat Puan imam lelaki ataupun perempuan Lepas ni bila kelonggaran ni dah on balik besok kan, Niaga semua dah boleh Kilang Arab on balik lah Kelab malam on balik lah Rumah maksiat buka balik Rumah rumah pelacu apa semua buka balik Habis lah. Habis lah Dengan secara tak langsung Kemungkaran pun berlaku kembali kan, Terjadi balik Manusia buat kerja balik Lepas tu dengan secara tak langsung pula Manusia rasa dah bebas Boleh lah nak keluar balik macam dulu Aktiviti-aktiviti lain apa semua Hantar anak ke sekolah Bekerja apa semua Bagai-bagai ha, Lagi mudah lah Merebak Gelombang baru nanti akan bunuh Lebih ramai lagi rakyat Malaysia Percaya Ini my point of view Kalau masing-masing Manusia lain ada Fikir benda-benda lain terpulang ha, kan? dan saya bagi tahu kan kadang orang cakap Malaysia nak kena run balik semua sebab nak menjaga ekonomi negara kan ramai yang tak kerja apa semua Abi negara lain negara lain yang kena wabak ni pun ingat ekonomi dia tak affected ke Teruk juga babe, kenapa negara lain ada fikir untuk bertahan lagi jaga lagi pergerakan kita pula rasa macam hero pula nak kena keluar pergi bekerja balik untuk nak menjana balik ekonomi negara apa hal pada Allah tak nak kembali balik tapi nak nak jaga duit punya pasal nak jaga perut punya pasal nak kena kerja ke Allah tak kembali balik ha kan siapa aja masalah ni, kalau cerita pasal ekonomi daripada bila sejak bila ada pernah ke Malaysia ni kita rasa senang dengan ekonomi Malaysia ni, sama juga, cerita dia takut tu juga, macam tu je, turun naik dia takat-takat tu je, tak pernah pun kita boleh beli beras kampit RM10 zaman ni, ha, kalau kata nak senang kalau zaman mak bapak kita, tok nenek kita dulu pun tak pernah pun zaman tok nenek kita, ayah mak kita cakap harga barang kat kedai masa tu, zaman tu murah, tak ada lah ha. Nisbah duit tu je Kita rasa macam kecil Sebab kita di zaman sekarang Tapi kalau kita duduk zaman tu pun Kalau beras tu sekampit pun harga dia pun 20 sen Masa tu istilah ibu bulan kita pun tak ada 20 sen tu Nak cari 20 sen tu bukan senang Macam sekarang lah ha, Sekampit beras berapa Bukan senang nak cari duit nak beli sekampit beras Ha gitu lah ha. Tak pernah pun nak kata ekonomi Malaysia ni menyenangkan rakyat dia. Harga minyak setakat setakat tu je. Turun naik, turun naik setakat tu je. Tak pernah pun satu liter tu jadi 50 sen ke. Itulah baru kata masa kalau betul nak jaga ekonomi. Kalau kita kena kerja balik jadi harga boleh dapat murah macam tu je lah. Tapi tak sama je. Cerita dia selama ni sebulan lebih kita duduk kat rumah pun musim PKP ni pun mati ke kita. Tak mati pun ada je cara makan kita rezeki kita Allah yang bagi bukan kerja kan tak kerja tu sebenarnya ekonomi negara ni kalau kata terkesan negara lain pun ekonomi dia pun terkesan juga kenapa negara lain boleh ambil langkah bijak untuk simpan rakyat dekat rumah jangan keluar negara kita kena keluar pula kenapa negara kita tak keluarkan perintah semua Setiap hari kena buat solat hajat, solat taubat apa semua. Tak ada perintah macam tu pun. Tak ada pun dengar cerita sekarang ni nak kata kalau betul kelonggaran PKP ni dengar cerita ke. Ada ada dengar ke tak tahulah mungkin coming soon ke kita tak tahu. Ada dengar cerita ke nak masjid nak kena buka balik. Kalau secara logik lah, secara fikir logik lah. Akal aku lah. Masa PKP kan. Dori Aku rasa heran lah. Tapi ada sudut sudut positif dia yang lain lah pada pandangan aku juga. Tapi sudut negatif dia, aku tanyalah. Berkumpul manusia dekat masjid tu untuk solat solat fardu. Satu waktu tu, paling-paling lama pun 20 minit bersurai lah. Lepas tu, manusia dekat masjid tu balik rumah. Lepas solat, jemaah balik lah. Berbanding dengan manusia beratur dekat shopping complex nak beli barang tu, berapa jam, beb Ada orang beratur sampai sejam lebih, babe. Itu, itu, itu tak lagi berisiko besar ke tersebarnya wabak tu? Merebaknya wabak tu Berjangkitnya wabak tu Itu bukan risiko lagi besar ke Lagi lama apa manusia berkumpul kat shopping komplek tu Kat petrol pump beratur Nak bayar minyak apa semua Kembali kepada Allah kita tak yakin Tapi kembali kepada shopping komplek kita yakin Untuk hidup Ni lah masalah manusia zaman ni Jadi sekarang bila ada Kelonggaran PKP pula Tengok lah manusia punya gila keluar rumah macam mana lepas ni Sedangkan kita ni memang kita tahu mati kita, hidup kita tu memang dah dalam keenggaman Allah SWT, kekuasaan Allah SWT. Itu rahsia Allah. Tapi bila kita ni, kita kena ada usaha, Ipiyah nak jaga diri kita, keluarga kita. Nabi pergi perang pun, Nabi pakai topi besi, baju besi sebab apa? Dia nak ajar umat dia, nak ajar sahabat dia. Padahal dia kekasih Allah. Allah boleh je Hanta malaikat keliling nabi jaga nabi tak ada nabi mati kena pedang kena panah apa semua. Boleh je. Nabi nabi boleh je keluar belenggang selais je keluar perang boleh. Tapi nabi pakai juga baju bersih. Topi bersih semua. Nak ajar kepada para sahabat dan manusia ni semua, umat ni, kita ni, umat nabi ni. Nabi nak ajar kita kena berikhtiar dulu, berusaha dulu lepas tu kita tawakkallah kepada Allah. Allah yang jaga kita hidup kita mati kita ke apa ke memanglah itu kita nak jaga gitu. So sekarang ni bila selama PKP ni kita rasa keluarga kita selamat tak terjangkit dengan wabak ni tak ada yang sangkut positif tak ada. Kan so far kita rasa kawalan yang kita buat sekarang ni bagus. Kita hold on dululah macam ni. Maintain macam ni dululah. Jangan bila ada kelonggaran PKP nanti kita oh dah boleh keluar dah. Bawa family keluar Bawa satu kereta empat orang Rasa selamat lah Rasa selesa Rasa jamin ke Terjamin ke Mana kita punya letak yakin kita Sangkut kita kat mana Kita sangkutkan yakin kita kat mana Kebergantungan kita Yakin kita kat siapa ha, Amal ibadat kita tak panik Kita panik benda-benda macam ni Ekonomi negara Kerja Anak nak sekolah kita panik benda tu Stok makan Kita panik benda tu Panik amal ibadat tak ada Bila Allah turunkan bala macam ni Panik manusia Berbeza Berbeza kita nak masa kat sini ya Kita nak nilai kan Minta maaf cakap lah Sekarang entah macam mana punya keputusan Kelonggaran PKP ni gua pun tak faham lah sebenarnya Minta maaf cakap Adakah ini secara halus Memang sengaja nak biarkan Rakyat nak mati lagi Kan, kan ini pun memang matlamat Freemason Matlamat Yahudi Nak kurangkan population manusia dalam dunia Malaysia ni pun Salah satu negara di bawah tulunjuk dia orang juga Jadi kita nak cakap apa Kan ha. Minta maaf cakap Kalau kata Kalau kata Pendapat peribadi kan Pandangan peribadi Ini ada Peribadi saya ini satu langkah yang tak cukup cantik lah. Dengan takut dengan takut risau kalau lah. Kan kalau lah betul jadi wabak gelombang yang lebih teruk lagi lepas ni. Selepas pada kelonggaran PKP ni. Kita punya pemimpin negara, Perdana Menteri kita will will put a blame on him dalam Besar punya skala babe. Ha, tapi masa tu nak cakap apa kan Dia pun boleh cakap nak Tak boleh nak kata apa lah Pak, rakyat pun memang nak keluar kan, ha, kan? Nak cakap apa Ni minta maaf cakap lah. Mungkin ni very sensitive Tapi In my Point of view Logik dia lah yang saya berfikir Kita belum lagi habis Confirm Dapat saring rakyat ni sedangkan kes tak dapat kita nafikan memang ada je kematian setiap hari sebabkan covid ni jadi kita nak menangani kata nak putuskan rantaian kata nak putuskan rantaian kan, tapi adakah rantaian ni dah confirm dah terputus lah kata tablik punya cerita pun ada kadang-kadang tu rasa macam tak settle, ada Kan Ha Mungkin Kita tak tahu lah Settle ke tak settle Cluster kayangan Cluster yang berlongguk dalam stadium masa tu Cluster yang berlongguk dekat hotel masa tu Cluster yang berlongguk kat tempat-tempat lain masa tu Yang dekat airport masa tu apa semua Kita nak cakap apa babe Kita nak confident apa Rantaian ni dah dah, dah clear dah Rantaian covid ni Penyakit ni dah clear ke Confident ke Sorry to say Aku tak setuju Ini bukan satu keputusan yang cun lah Jadi Sama-sama kita renungkan lah Cuk pangkal dia Selagi kita tak kembali kepada Allah kan Selagi kita tidak kembali berserah kepada Allah Bertawad kepada Allah Bergantung harap dan pertolongan Kasih sayang reda daripada Allah SWT Selagi itulah Jangan mimpi lah. Walaupun kita ada rasa macam confident COVID tu dah tak ada menyebabkan kematian dalam Malaysia ni. Tapi percayalah kematian tu memang akan ada, akan ada tapi bertambah-bertambah teruk lah. Sebab apa? Selagi manusia itu tidak kembali kepada perintah Allah SWT. Itu je lah. Jadi mudah-mudahan lah. Kita ambil pandang positif apa yang kita dapat dengar lah tadi sepanjang saya bebel ni kan. Ha, kalau yang dosa-dosa tu mudah-mudahan Allah SWT tukar menjadi berpahala ha, Kalau yang laro-laro mudah-mudahan Allah SWT tukar menjadi yang bermanfaat Kita nak ambil langkah berjaga-jaga untuk kebaikan diri kita dan orang-orang tersayang dalam kehidupan kita Kawan-kawan ha, kita, jiran-jiran kita, kenalan kita semua, saudara mara kita semua kan? Ha, tak kira Islam ataupun non-Islam kan kita nak semuanya happy macam dulu so buat bersabar sikit itu je kan sabar sikit babe jangan dia rasa uh, rasa rasa seronok sangat nak keluar bila ada kelonggaran PKP ni kita maaf cakap lah ampun maaf daripada saya insyaAllah mudah-mudahan lah, uh, kita tutup lah dan tasbih kifarah insyaallah subhanallahi wa bihamdihi subhanakallohumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.